Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Ana bikhair. Alhamdulillah. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Sabah al-nur. Sabah al-nur. Baik. قبل أن نبدأ نفتتح حصتنا اليوم بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أوكي. درسنا في هذا الأسبوع حول الموضوع هيا نتعارف في يوم الاثنين. Kita belajar hari Isnin hari tu, hari nak ta'aruf kan? So, dengan Ustazah Afika semalam apa? Mudhakar Mu'annath? Ya. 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 Okay. So, hari kita punya baki yang tertinggal, yang tertinggal untuk tidak ditinggalkan adalah satu je. Which is kita akan belajar pasal nombor. So, kelas kita hari ni akan jadi kelas yang relax-relax, mengarut-ngarut sikit. Kita belajar nombor. And then lepas kita belajar nombor, kita akan revise sikit lah apa yang apa tajuk Mudhakar Mu'annath tu. Boleh? Boleh. So hari ni kita akan dengar-dengar lagu-lagu kanak-kanak lagi sekali ya. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, Ana suka dulu Ustaz. Ana suka. Paling semangat ni. Saya share dulu lead apa screen saya. Nampak dah screen saya? Nampak. Oh. Masculine and feminine. Mudhakar dengan Mu'annath eh, bukan feminism ke apa eh. Saya tak ngajar feminism ke patriarki ke, tak ada. Walaupun kelas ni semua lelaki. Okay, kita akan belajar nombor dulu. Tapi kita sepatutnya last week kita cover nombor 1 sampai 10. Tapi saya tak cover langsung, saya rasa this week sepatutnya 11 sampai 20. So kita akan tengok 1 sampai 10 dulu. Layanlah lagu yang pertama. Semua dah ready nak dengar lagu yang pertama? Dah. Sudah. So lagu itu belum. Sorry. Alamak, tetap. Sekejap. Saya tak tahu kenapa bau panjang yang buat perangai. Sekejap eh. Saya tak tahu kenapa hari ni perempuan saya suka buat perangai lah. Dah dua kali lah dia buat perangai gini. Geram aku. Tak apa Ustaz. Biasa gitu. Wah. Selalu bila memerlukan memang selalu suka buat perangai. Bila tak perlu tu laju dia. Kenapa menyampak. Macam perempuan lah Ustaz kan. Laki sama je. Itu kelima. Buat kerena. Tiga lah laki perempuan. Alamak, dia tak save ni tadi. Mati nak kena edit lagi. Tak ada simpan videonya je tak? Ada. Simpanan video ada. Jangan risau. Boleh. Stop banyak. Oh, stop eh. Stokis. Desktop. Currently in use. Oh ni. Whatever. Okay. Saya harap dia tak buat perangai. Okay, good. Okay.
dia tak buat perangai. Ah, jom. Ya Allah sejuknya. Okay, kita tengok lagu yang pertama. Ready eh? Lama tak dengar suara. Sabar. جاء منصور الصياد ينشد أغنية الأعداد يا منصور قل يا ترى كم عصفور على الشجرة واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة So ada berapa nombor semua? 10 kan? 10. Tadi dikira apa? Dikira apa sebenarnya 10. Tadi? 10. Burung, bro. Burung. Burung dalam bahasa Arab tadi apa dia sebut? Burung puyuh. Burung puyuh. Apa dia word dia dalam bahasa Arab tadi? Wahid. Dekat sini kot, saya tak silap saya. Wahid. Yunshidu ughniyatal adad. Kam usfur ala syajarah. So burung apa? Burung sejarah. Syajarah tu pokok. Syajarah tu sekejap lagi saya. Apa tangkap masa? Kam usfur. Sekejap saya tolong slow kan dia punya sebutan. Kam usfur ala syajarah. Usfur. Kam apa maksud kam? Berapa? How many? Berapa? Usfur? Burung. Ala? Atas. Di atas. Syajarah? Pokok. So, kam usfur ala syajarah maksudnya? Berapa burung atas pokok. Atas pokok. So, siapa boleh bacakan balik kat saya nombor bahasa Arab tu dari nombor 1 sampai nombor 10? Tak payah ikut lagu tu lah. Tapi kalau nak ikut lagu tu pun boleh kak. Ustaz pilih. Saya pilih kan nanti kena nyanyi lagu. Nasib lah siapa kena. Nasib eh. Okay, kita punya macam biasa. Nombor please. Saya suka nombor-nombor eh. Korang kan ingat ke nombor korang kan? Ah, cepat nombor berapa? 13. Yeah. 13, tu si Syabil. Syabil, cepat Syabil. Sampai 10 tadi. Korang memang ingat nombor 13 je. Syabil, 1 sampai 10. Macam mana? 1. Wahid. Wahid. Isnani. Nani. Salasa. Arba'a. Tengok dah tu. Homsa. Sita. Sabah. Samania. Tis'a. Asyarah. Macam mana dia nyanyi tadi? Macam mana? Tak tahu. Saya pun tak ingat macam mana dia nyanyi. Okay. So, kita ada wahid, isnani, salasa, arba'a, khamsa, sita, sab'a, samania, tis'a, asyara, betul? Saya ingat yang last tu, asyara. So kita dah tahu nombor dia. Kita dah tahu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, lepas 8 berapa? Tis'a, asyara. So sekarang kita tengok macam mana cara nak menulis dia pula sebenarnya. Okay, ready masing-masing? Ya. Yeah. Lagu yang kedua.
Lagu kedua ni lagi kelakar sebenarnya. I mean like bukan kelakar, dia punya bunyi dia pelik sikit. Alamak, dia tak start ni. Okay. Okay, so macam mana dia cerita nak tulis nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Satu sebatang. Satu tinggi dia, dia waqafa. Dia kata waqafa, lila ibadah kau benda tak? Berdiri lah, kira start off macam berdiri. Nombor 2? Rukuk. Rukuk. Dia kata rukuk. Dia macam rukuk tu. Nombor 3? Ada satu lagi. Cikai. Dua sikit. Macam sama satu lah. Biri-biri. Kalau arba'ah? Bulat. Arba'ah, dia sort of macam huruf ain tapi terbalik lah sebenarnya. Kalau khamsah? Khamsah ada juga. Khamsah sini lah. Khamsah macam mana? Donat. Biasa. Dia macam seolah-olah berdiri sambil berfikir, which saya tak tahu pun macam mana dia relate berdiri sambil berfikir. Tapi sitah ni terbalik daripada ngadap belah kanan, sitah ngadap belah kiri kan? Belah kiri. So sab'ah? Sab'ah kan? V. Tamaniyah terbalik. Balik V. So 9, Tis'ah. Tis'ah sebenarnya macam 9 Malaysia, 9 biasa juga. Cuma dia macam sedek sikit lah. So Asyara. Alif titik. Yes. So tu Wahid, Nen, Salasa, Arba'ah, Kham, Sesita, Sabah, Tamaniyah, Asyara. Tamaniyah, Tis'ah, Asyara. Saya selalu tiga Tis'ah. So kita ada. Kalau kosong, bahasa Arab pun. Sifir. Sifar, sifar. Ya, sifron. Sifar yang kita guna dalam bahasa Melayu tu. Sifron. Okay, so itu kita belajar 1 sampai 10. Kalau 11 dan ke atas macam mana pula? Dia sebenarnya lebih sama je macam dengan Wahid, Isnin, Thalatha, Arba'ah, Khamsah, Sabah, Samaniyah, Tis'ah. Cuma kita tambah asyara di belakang. So, tapi wahid dia lain lah. Kita tak guna 11, kita tak sebut wahid asyara. Kita sebut apa? Ahada. Ahada. Yes, ahada asyara. So, ahada asyara, ithna asyara, thalatha asyara. So, apa? Arba'ata asyar, khamsata asyar, sittata asyar, sab'ata asyar, samaniyata asyar, tis'ata asyar, 20? Ayruna. Naam, ishruna, ishrun. So siapa? Cuba siapa-siapa seorang 11 sampai 20. Siapa kita ada hari ni? Danish lah lalang tu. Sila lah Danish. Lalang dah buka kamera tu kan? Buka selalu. Fadol, tak fadol. 11 sampai 20 eh? 11 sampai 20. Ahada Asyar. Wahid Isnin Asyar. Salasata Asyar. Arba'ah Asyar. Betul. Khamsata Asyar. Khamsah. Sitta Asyar. Ya, Sitta Asyar. Sitata Asyar. Sabata Asyar. Samaniyata Asyar. Tis'ata Asyar. Yes. Ishruna. Ishruna. Okay, so kita dah tengok Wahid, Isnin, Salasa, Arba'ah, Khamsah sampai lah Ishrun. So kita cuba tengok sikit apa yang ada dekat dalam buku kita. Siapa dia tolong baca? Khalid, Ziyad, Uthman, Husna, Khadijah. Kita ada kat sini isim dia Khalid, which is kita ada beberapa, 5 orang kat sini. Khalid, Ziyad, Husna, Khadijah, Farhana. Lepas tu dia ada juga mention pasal umur kepada orang-orang ni dan kuliah yang ada dekat dalam
dan diorang dari kuliah mana and then wilayah mana. So hari ni kita akan belajar beberapa benda lah. Yang pertama is dia punya nombor-nombor tu, which is kita mention nombor untuk explain umur diorang. And then kita akan belajar juga few names of kuliah dekat dalam UIA yang kita ada ni. And then kita akan belajar juga berkenaan dengan wilayah. What is meant by kuliah? Tahu kan kuliah tu apa? PYM. Ha? Kos. Fakulti lah. Fakulti ya. PYA guna kuliah. So kita tengok yang pertama, Khalid bin Musa. Thamaniyata asyar berapa tu? 18. Kuliah Al-Handasah? Engineering. Kita ada Al-Handasah tu. Engineering. So dia wilayah Kedah, dia dari mana tu? Kedah. Dari Kedah. Ya. So, cakap okey, kita cakap Khalid bin Musa, umruhu 13. Lepas 13 kita kena tambah apa? Kan kita sebut Aman. Aman. Baik. Wahua dan dia kan? Oh, apa tu? Talibun. Apa maksud talibun? Belajar. Nah. Fi liya. Wahua talibun fi di kan? Kuliah Al-Handasah. Titik. Wahua min. Dan dia dari. Min dari kan? Bahua min. Dari mana? Mama ada wilayah? Negeri. Wilayah. Bahua min wilayah Kedah. Contoh saya bagi. Khalid bin Musa. Umruhu 18 aman. Wahua talibun fi kulliyatil handasah. Wahua min wilayah Kedah. So maksud dia Khalid bin Musa ni umur dia, umruhu maksudnya umur dia, umurnya. Kalau umur saya? Umri. Yes. So umruhu 18 aman. Wahua talibun. Dia pelajar. Fi kulliyatil handasah di Ilya of Engineering. Wahua min wilayah Kedah. Siapa nak try untuk second one? Ziyad bin Uthman. Ustaz, wahua tu dia eh? Haa, dia. Kita hua dia lelaki. Hia dia perempuan. Hua dia lelaki. Hia dia perempuan. Kalau antah hari tu apa? Awak lelaki. Awak. Anti? Awak perempuan. Kita dah belajar berapa dah ni? Saya rasa banyak juga dah kita belajar. Kita dah belajar anak. Awak wanita. Kita dah belajar ana. Kita dah belajar nahnu. Anta. Kita dah belajar anta. Anti. Kita dah belajar anti. So hari ni kita belajar huwa. Kita belajar juga hiya. Kalau ana kat belakang ni kita guna ya kan hari tu kan. Kita sama dengan ya, betul tak? Kita cik contoh umri semua tu. Kalau anta. Anti. Ki. Kalau hua kat sini kita akan guna huruf A ni. So, kalau hia kita akan guna ni. Dah ada apa? Yang biru tu kata ganti nama jadi ketiga. Hijau ni kata ganti nama diri ke dua. Yang atas sekali kuning kita bagi ni sebagai ganti nama diri. Kalau nak tu, kalau kita
apa apa kuliah kami ke, umur kami ke, kita kena mengenal. Okay. Sebenarnya dah out of topic sikit ni, nan-nan, ya semua ni. Tak apalah, kita dulu. So kita tengok yang yang kedua, siapa nak try yang kedua? Saya, saya. Sila, sila. Ziyad bin Osman, umruhu 20 amin. Wawa talibun fi kulliyatil al-Saidalah. Wawa min wilayatil Kelantan. Okay, Ziyad bin Uthman, umruhu 20 amin. Wawa talibun fi kulliyatil Saidalah. Wal fi wahwa min wilayat Kelantan. Ma makna Saidalah? Kuliah dia dekat Kuantan. Ha, apa? Kau tak tahu pun kuliah mana dekat Kuantan, kuliah mana dekat Gombak. Perubatan. Saidalah is pharmacy. Pharmacy. Pharmacy untuk course lah, kuliah of pharmacy tu. Andasa. Tapi kalau pharmacy yang dekat rumah, yang dekat rumah pula dah. Pharmacy yang jual ubat tu apa? Ni pharmacy saya tak dalam kurungan lah, course. Kalau pharmacy yang dekat, yang duk jual ubat tu, kita panggil apa? That one kita panggil As-Saidaliyah. Saidaliyah. This one is pharmacy tempat tu. Ken, okay. Aishrun, berapa Aishrun? 20. Okey, nombor 3 Husna, siapa nak try Husna? Tapi Husna ni kita kena ubah sikit sebab dia apa? Sebab dia bukan lelaki kan? Dia perempuan. So kita kena ubah kat mana? Benda yang kita kena ubah ni yang saya highlight kan. Ni kena ubah. Kita kena ubah ni, kita kena ubah ni, macam semua je. Kita kena ubah ni. So kalau yang umruhu dia akan jadi apa? Tengok kat sini. Umruha. So umruha. Kalau wahwa dia akan jadi wahi. Wahiyya. Talibun akan jadi apa? Talibatun. Yes, talibatun. Lepas tu wahiyya min. So siapa nak try? Saya. Sila, sila. Siapa? Saya dengar saya je, saya tak tahu pun siapa. Akil, Akil. Akil, Akil. Sila. Eh, ikut. Eh, ikut. Ikuan lah, ikuan. Nah, mana tahu suara tu suara lelaki, mana saya tahu. Okay. Husna bin, nak baca nama kan? Yeah. Husna, Husna bintu Ishaq. Oh, ya. Umruha 19. Wah, ya. Umruha Wahia talibatun fi kuliah atib. Wahia min wilayah Johor. Syukran ikhwan Ahsanta. Kamu masuk Ahsanta? Tahu tak apa masuk Ahsanta? Sort of macam terbaik. Ah yes. Bolehlah terbaik. So kat sini Husna, Husna ni perempuan. So kita tak boleh dah cakap umruhu. Dia akan jadi Husna bintu Ishaq. Umruha 19 aman. Wahia talibatun fi kulliyati tibbi. Wahia min wilayat wilayat Johor. Ma makna kulliyati tib? Ma makna tabib? Doktor.
Doktor. Lizalik tib. Ma makna tib? Kedoktoran. Kedoktoran. Medicine lah. Kuliah of medicine. So, tis ahata asyar berapa ni? 19. Okay, next one. Khadijah. Siapa nak baca Khadijah? Apa saya buka ni? Apa saya tekan? Okay, Khadijah. Siapa nak baca Khadijah? Try Khadijah. Kita tak ada nama Khadijah dalam kelas ni. Jangan risau. Ah, tak ada siapa pula. Ana. Akil. Ha, ya, Akil. Sila. Khadijah binti Ahmad. Umruha. Samaniyatan asyara amman. Wahiyya talibatun fi kuliah kanun. Al-Qanun. Wahiyya min wilayah Sabah. Wahiyya min wilayah Sabah. Sabah lah kan. Al-Qanun. Ma makna Qanun? Lo. Kanun 0230. Kita guna juga kan kanun dalam bahasa Melayu. Kanun keseksaan, kanun benda. Banyak je word-word bahasa Arab yang kita pinjam. Okay, next. Last one, Farhana. Farhana, siapa Farhana? Saya nak Hasif ada? Hasif Irfan. Kenapa saya macam tak pernah dengar nama ni? Ana. Hasif, ada Hasif? Ada. Hasif ni mana satu eh? Cuba kat kamera sekejap. Ya. Baik. Dah lah baru. Online. Dah lah kelas ni semua lelaki lagi lah. Susah nak mengingat yang mana satu. Betul tak? Tak apa, take your time. Banyak lagi masa kita. Okay, Syif baca yang last kali, Farhana. Farhana tu binti Faris. Umruha 19. Wahia talibatun fi kulliyatu al-iqtisad. Yes, al-iqtisad. Wahia min wilayati Birok. Perak tu, Perak. jangan jadi Berak sudah. Berak. Okay, Perak. Oh, aku dah bau, Ustaz. Kenapa dah bau? Sebab Arab tak boleh sebut Perak. Saya pernah sekali waktu saya dekat Gombak dulu. I mean like waktu saya student kat Gombak dulu. Kan dari Gombak boleh naik LRT kan ke KL Central, KL somewhere around there lah, KL and yang mana ada LRT lah. There is one station dekat dalam LRT yang Kelana Jat. Siapa sini orang KL? So, tak ada KL ke Selangor yang pernah naik LRT lah. Jawa. Pucung. Putra Hike punya. Jawa. Saya Selangor. Ya, teman. Lokman KL kan, Lokman? Ya. Yang stesen LRT dekat dengan rumah saya. Oh, stesen LRT mana? LRT tu dia punya. Stesen LRT mana yang dekat dengan rumah awak ni? Uish, mahal. Yang dekat TBS tu. Oh, TBS tu. Okay, tak. Saya nak cakap apa? Oh, tadi. Yang ni. There is one yang dekat Kelana Jaya line tau. Sekarang dah sampai ke Putrajaya dulu sampai Kelana Jaya je. Dia ada satu stesen Ampang Park tau. Ampang Park. So, geng-geng Arab ni dia tak boleh nak mention Ampang Park tau. Dia selalu sebut macam Ambanch or something like macam tu. And then that word park tu dia jadi macam park. Huruf bar. Macam pelik.
Ni macam-macam lagi, banyak lagi benda lain yang. Okey. Ustaz belajar Ustaz. Orang Arab. Ha? Ah itu. Ustaz apa? Belajar orang Arab ke? Ha. Dia belajar orang Arab ke maksudnya? Classmate ah. Classmate. Oh, tak apalah, tak payah tahu cerita saya. Banyak cerita saya kalau nak tahu. Eh. Kalau story ni set. Ha? Sikit je. Kena open story. Kalau ada masa tu, kita habiskan ni dulu, sekejap lagi kita bercerita. Oh, boleh, boleh, boleh. Okay, boleh, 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 boleh. Okay, semangat, semangat. Iqtisad. Wilayah... Ekonomi. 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 Wilayah Perak tadi kat mana? Oh, Perak. Perak lah. Perak. Negeri mana lagi nama gitu? Pelik kat Perak. Perak. Kamu orang Perak sini? Saya rasa ada seorang. Ada ke? Last ni ke? Zarif, Zarif. Haa, Zarif Hakim, Mipo. Ni wilayah Berak. Betul-betul. Kita tengok yang bawah ni. Based on daripada table kat atas ni. So kita tengok. Sil baina ma baina alif wa ma yunashi buha fibba. Sil ni maksudnya suaikan. Baina apa baina hari tu? Kita dah belajar dah baina apa baina. Haa, apa? Oh, masih ngeri-ngeri pula baina-baina ni. Baina maksudnya okay, kalau saya bagi macam ni. Ni eh, ni ada satu kotak. Ni ada satu kotak. So ni baina. Di antara. Yes, di antara. So kita tengok alif dan ba. Ziyad bin Uthman. Mana dia punya jawapan dia? Tengok Ziyad bin Uthman di Ishrun Kuliah Saidalah wilayah Kelantan. So yang mana jawapan dia? Talibatun ke? Takkan sebab ada tamar putih ni. Takkan Ziyad Talibatun. Umruha ke? Takkan wilayah Kelantan. So jawapan dia wilayah Kelantan. Yang kedua, Farhana bintu Faris. Ya Farhana, dia 19 kuliah iktisad wilayah Perak. Ada ke iktisad yang ni tak ada wilayah Perak tak? Ada. Eh adalah wilayah. Ha 19. Saya rasa wilayah kuliah iktisad lagi jawapan yang sepatutnya. Sebab kuliah iktisad. Ha. Kuliah. Oh. Iktisad. Husna bintu Ishaq. Husna 19 kuliah tib wilayah Johor. Umruha. Umruha kan? Umruha 19. Khadijah bintu Ahmad. Khadijah. Umruhu. Eh. Umruh. Yeah. Kuliah kanun. Dia ada 18. Oh, dia betul. Al-Qanun wilayah Sabah. Wilayah Sabah. Oh, dia betul. Oh, wilayah Sabah. Sama ni Ashar. Wilayah. Ah. Kalau sama ni Atang Ashar ni kenapa salah? Umruhu. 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 Khadijah ni dia belum tukar jantina lagi. Masih lagi perempuan. Ha. Khalid bin Musa akan jadi Umruhu. Okay, so dah tahu kan nombor 1 sampai 20. Macam mana ha hu hi ha hua hu hiya ha antaka antiki anan ya nahnuna. Okay dah cukup. Sikit-sikit dah benda ni. Benda ni kalau lama-lama mengantuk nanti. So kita tengok yang ni pula. Kita belajar negeri-negeri dekat dekat Malaysia. Ni tak penting pun sebab awak semua geografi confirm dapat A kan dulu kan. Kalau kalau Kunsa nak panggil apa? Oh, soalan dia susah. Hebat. Kalau Khunsa awak suruh dia tulis kat saya IC dia. Kat IC tu ada tulis lelaki ke perempuan. Nanti saya panggil ikut apa yang tulis kat IC dia. Sebab Khunsa selalu dia akan pilih yang mana yang lagi lagi kan? Function. Dia lagi function yang ke arah mana kan. Okay, so kita tengok ni pula. Lahiz wilayat Malaysia fil jumal atiyah indana Muhammadun min Berlis. Ma makna Muhammadun min Berlis? Berlis. Kelakar. Muhammad dari Perlis. Ahmad dari Perlis. Min maksud dia? Dari. Dari. Kalau man? Siapa? Siapa? So Muhammad min Perlis, Hisham min Qadah, Zaid min Selanjur,
Luqman min Melaka. Oh, ada Luqman kat sini. Hamzah min Johor. Khadijah min Bahansh. Tadi Khadijah dari mana tadi Khadijah? Johor. Sabah. Kejap Sabah, kejap Pahang ni. Mariam min Kelantan. Salma min Terengganu. Zainab min Sabah. Fatimah min Sarawak. So, indah nakam, Asyarah. Negeri mana yang tak ada ni? Pening tak ada. Oh, Johor tak ada. Oh, ada lah, 25. Bahan apa Ustaz Bahan? Bahan? Pahang lah. Oh, Pahang. Ni antara contoh kena, dia tak boleh sebut huruf P dengan huruf NG. Dari P, Pahang kan? Macam tu Ustaz Arab. P, dia tak adalah macam, dia macam dia ikut sebutan dia lah sebab sebut kita, huruf kita je yang ada P, NG semua ni, diorang mana ada. Diorang tak ada huruf P ni, diorang tak boleh sebut huruf P ni. Lepas tu dia jadi Pa, Bahanch. Oh, kiranya huruf macam Pa, Pa tu dalam Jawi lah. Haa, Pa tu Jawi, Pa, Nga, Ca. Okay. Oh. Yang agak semua tu titik-titik tu ya. Tapi sebenarnya kalau ikutkan certain-certain negara Arab, dia bunyi je huruf ga tu. Tapi itu dia jadi macam dialek tempatan dia lah. Contoh contoh apa? Huruf jim dekat Mesir, kalau dialek Mesir yang betul kan, dialek Mesir tempatan lah, I mean like dia punya bahasa logat dia, dia tak akan sebut dajah jun, dia akan sebut dagak. Huruf dia akan bunyi ga, dia tak akan bunyi jim. Dia macam pelik sikit lah. Okay, dah tak payah belajar benda-benda gitu. Kita tengok ni. Ismi Luqman wa ana Maliziyun. Ma makna ana Maliziyun? Saya Malaysian. Saya dari Malaysia. So, Luqman ni min aina? Luqman min aina? Ma makna aina? Dari. Dari. Di mana? Min aina Luqman? Dari mana? Rakam arba'. Rakam arba'. Aina Luqman? Melaka. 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 Soal kedua, Fatimah. Fatimah tas'al Zainab. Fatimah tanya apa? Ya Zainab, hal anti min? Hal anti, ma makna hal anti? Adakah? Adakah awak? Awak. Min aina rakam tis'ah? Min aina rakam tis'ah hadha? Sobah. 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 Soal rakam salasah. Ya Hamzatu. Hal anta min, adakah kamu dari nombor tiga, rakam salasa? Selanjur. Selanjur. Aina Selanjur? Selangor. Selangor. Oh, Seremban tu Selangor ke Negeri Sembilan? Selangor. Negeri Sembilan. Okay. Nilai Negeri Sembilan. Negeri Sembilan dalam bahasa Arab apa, Ustaz? Negeri Sembilan lah. Dia nama khas sebenarnya tu. Tak adalah kita nak cakap wilayah Tis'ah, tak ada. Ya, kita tak cakap wilayah Tis'ah eh. Jangan di, jangan buat benda bukan-bukan. Tuan jangan nak buat bid'ah benda-benda begini eh. Hamzah la ana min. Ana min mana? Hamzah, Hamzah. Johor. Johor. Ya Hisham, hal anta min Kelantan? La ana min. Qadah. Qadah. Husna talibah maliziyah min wilayah aina, min aina Husna? Terengganu. Terengganu. So ni apa, negeri-negeri dekat Malaysia. Dah habis kot, saya rasa habis dah kot. Oh ada lagi, tak payah kot, saya rasa awak semua dah tahu. Kalau mas muka macam mana kita nak jawab? Ismi. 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 Bla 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 bla. Kaifa haluka? Alhamdulillah. Ana khair. Ana khair. Alhamdulillah. Al anta maliziyun? Naam, ana. Maliziyun. Ma kulliyatuka? Ma makna ma kulliyatuka? Kos apa? Dari kos apa? Macam mana nak jawab tadi? Ana kuliah di Anak Ibu Libun. Min. Fi.
Kuliatil Hendesah. Kuliat. Kuliah apa kita? Awak lah Hendesah. Hendesah. Saya dulu kuliah lain. Kuliah saya panjang nama dia. Apa ni? Rina. Sekarang, sekarang lagi panjang dia datang. Dia datang EHES TIRKHS. Tahu apa apa maksud TIRKHS tak? Macam dia utara. Okay. Tak. Dia ni kuliah of Islamic Reveal Layan Miraj Reveal Knowledge and human sciences. Panjang now. Ya Allah, panjang ni. Dalam bahasa Arab dia apa? Oh, tak boleh jawab. Kuliah tu. Kuliah tu lah boleh tu. Isazah lah, ustaz. Ma'arifi al-wahi wal-ulum al-insaniya. So, kuliah ma'arifi al-wahi wal-ulum al-insaniya. Ustaz wahyu. Ha? Wahyu. Wahyu lah, wahyu. Revealed knowledge kan wahyu. Benda yang di, di apa? Wahyu lah wahyu. AHAS tu apa ustaz? AHAS ni dia baru je, dia macam baru rebranded, rebrand kuliah ni punya nama. Dia sebab apa Abu, apa namanya? Second rector yang baru meninggal tu. Apa, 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 Abu Sulaiman tak saya tengok nama dia. Astaghfirullahaladzim. So dia rebrand nama tu kepada tu. Sama macam dengan mana apa kuliah of law. Kuliah of law kan dia Ahmad Ibrahim kuliah of law. Law kita panggil ICOL. Ada satu lagi kuliah yang agak panjang nama dia Iskaed lah. Saya rasa Iskaed lah kat paling panjang selain selepas daripada ni. Eh taklah ada. KENMX. Okay, KENMX. Boleh pelik lah. Kalau kita kalau dekat Gombak kita ada KAED, kita ada KENMX. Kita ada KOE, ada KOAD, apa lagi eh, KICT, dan KCM. Ada IKEL. IKEL. Biasa habis dah kot. ICOL. Haa ni yang, yang ni kat Gombak lah. Okay, kita tengok balik bawah ni. Apa hal saya pergi masuk cerita pasal kuliah-kuliah. Mak Ismuki, so Niki untuk siapa? Laki ke perempuan? Perempuan. Perempuan ni still sama kan? Ismi. So, kam sanatan umruki, berapa tahun umur kamu? Ataupun senang je, kam umruki. So, makuliyatuki, sama je jawapan dia. Ana, talibat. Tapi kalau makuliyatuki, ana akan jadi ana. Talibun juga ke? Talibatun. Yes, talibatun. Sebab apa talibatun? Perempuan. Perempuan ana talibatun fi kulliyat apa-apalah tak kisahlah illallah. So hal anti min Kuala Lumpur? La ana min Malaka. Ilallika jawapan dia? Ma'assalama. Oh bagus lah ingat lagi semua benda. Okey so setakat tu oh tu okey tu nombor yang kita kena belajar. Setakat ni 1 sampai 20. Ada apa-apa soalan berkenaan dengan nombor? Dah. Oh, nombor saja saya ngajar sejam apa hal. Lama dah. Okey, kita ulang kaji sikit berkenaan dengan muzakkar wal muannas. Siapa boleh cerita kat saya apa itu muzakkar dan apa itu muannas? Muzakkar maskulin. Muzakkar al maskulin. Al muannas al feminin. So, al muannas tu al feminin. Ha, macam mana nak belajar kan? Belakang ke kalau maskulin tu macam biasa je, kalau feminin tu dah ada tambah butuh. Lagi apa lagi berkenaan dengan muzakkar dan muannas? Ada lil akli dengan tak ada akal. Ha, apa beza akil dengan ghair akil? Min ma. Ha, apa mak? Awak panggil mak awak ke apa tu?
Ah, apa beza aqil wa ghairu aqil? Lupa dah ke baru semalam ni? Aqil berakal. Ghairu aqil tidak berakal. Ghairu aqil tak berakal. So macam mana nak bezakan aqil dengan ghairu aqil? Min hadha hadha. Kalau ghair aqil ma hadha. Okey. Kalau ghair aqil kita akan guna ba. Apa kan? Kalau aqil kita akan guna man. Man. Siapa? So secara asasnya, saya ulang baliklah sekali lagi mudhakkar dengan muannas ni boleh. Tapi saya tak tahulah macam mana Ustazah Afiqah cerita, tapi saya ulang baliklah sikit lagi sikit-sikit. So kita ada dua, al mudhakkar wal. Dia warna apa eh? Hitam ke? Hitam. Wal mu'annas. So secara asasnya benda apa ni? Si mudhakar ni adalah masculine. And mu'annas ni adalah feminine. So macam mana kita nak kenal muzakkar? Sebenarnya kita kena kenal dulu mu'annas. Macam mana kita nak kenal mu'annas? Kita kena tengok dia dia ada ta, ta marbutah. Kalau muzakkar dia tak ada, ada ta marbutah ni. So muzakkar dengan mu'annas ni dia terbahagi kepada dua. Kita boleh bahagikan dia kepada dua. Which are yang pertama, aqil. Aqil dengan ghairu aqilin. Ghairu aqilin. Selalunya kalau aqil, kita punya soalan adalah kita akan guna man. Tapi kalau ghairu aqil, kita akan guna ma. So pembahagian untuk aqil ni kita bolehlah buat kepada beberapa. Dia boleh jadi ada isim yang biasalah, isim. So kita boleh ada yang pair punya benda tu. Tak apa, nanti saya explain ni. And then the last one will be something like ismul insan. Okay. Contoh isim biasa yang aqil. Contoh, siapa-siapa boleh bagi contoh? Macam kita ada perkataan ni. Talibun contoh. Ma makna talibun? Belajar lagi. Belajar lagi. Ni muzakkar ke muannas? Muzakkar. Muannas ni tengah dia apa? Talibatun. Muradif kalimah talibatun apa? Tilmizu. Mana muradif? Sinonim. Muradif kalimah talibun? Tilmizun. Tilmizun muzakkar. Muannasnya? Tilmizatun. Lagi perkataan lain, kita ada apa lagi? Ustazin. Mu'alimun. Mu'alimun. So, mu'alimun. Dia punya mu'annas? Mu'alimatun. Mu'alimatun. Lagi perkataan apa? Muradif kalimah mu'alimun. Apa? Ustaz. Ustaz. Satu lagi? Selain daripada ustaz, mudarrisun. Yes, mudarrisun. So, ustaz, muannas dia apa? Ustaz. Ustaz. Satun. Mudarrisun, muannas dia? Mudarrisatun. Mudarrisatun. Mudarrisatun.
Okey, kita tengok ismul insan. Apa yang dimaksudkan dengan ismul insan ni? Nama orang. So nama orang ni kadang-kadang apa? Contoh dia macam siapa nama lelaki? Muhammadun. Apa lagi nama lelaki? Muhammad, Muhammad. Aliyun. Abu. Oh, perempuan macam Fatima. Oh, dari tadi ya. Aisyah. Aisyah. Kalau tengok kat sini. Aku nak kencing kat dia. Ya ampun. Ya, saya tahu. Aduh, aduh. Akel, akel. Tak maaf. Wanas kita tengok semua ada tamar butah di belakang kan? Tamar butah, tamar butah, tamar butah. Ada ta, ada ta, ada ta. So ini adalah apa orang panggil? Muannas dan muzakkar untuk manusia. Tapi ada beberapa perkataan untuk ma'aqil ni yang dia tak ikut pun konsep ni. Maksudnya muannas dia tak ada tamar butah tapi dia muannas. Muzakkar dia pun tak ada tamar butoh. Ataupun kadang-kadang muzakkar tu ada tamar butoh tapi dia muzakkar. Contoh dia macam apa? Siapa tahu? Kita tak belajar yang ni? Tak tahu Ustaz. Contoh macam ni. Abun. Pair dia siapa? Umun. Umun. Umun ada tamar butoh ke? Umum. Tak ada. Tak ada kan? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tapi umun kita kira umun. Sebab apa? Sebab maksud umun apa? Tak ada. Mak. Mak. Mak ada ke laki? Tak ada. Tak ada, tak ada kan? Walaupun sekarang ni ada tuntutan untuk kita tak guna dah mak dengan ayah. Kena guna apa? Parent one, parent two. Sebab nak ada jantina ketiga. Bukan main minta lagi. Mesti tak pernah baca kan parent one, parent two. Dia dah tak nak lagi mama, papa semua tu. Nak baca tak? Tak. Baca. Oh ni isi LGBTQ lah. Haa, pergi cari baca. Selain daripada perkataan abun dengan umun, kita ada perkataan lain. Akhun. Akhun, apa makna akhun? Ayam jantan. Hah? Ayam jantan? Pakcik. Abang. Agak-agak ayam jantan, abang kot. Akhun. Kelakar lah yang nyantai. Akhun, abang. Akak apa akak? Ukhti. Ukhtun. So tengok ukhtun ni ada tamar butah tak? Tak ada kan? Tak. Kena ingat ni. Kena ingat. Ta ni. Ta ni ni. Ini tak melambangkan mu'annas eh. Ni bukan tamar butah tau. Ita biasa. Lain daripada tu kita ada satu lagi. Apa yang satu lagi? Ustaz so, kalau macam Al-Jami'at. Al-Jami'at kan ada tamar butoh kan? Al-Jami'at tu ni. Aha. Universiti. Tu kira sama juga? Okey, sekejap lagi kita masuk ke Ghairul Aqil. Sekejap, kita habiskan manusia dulu. Okey, kalau contoh satu lagi saya kata Ibnun. Ibnun, apa maksud Ibnun? Anak. Anak lelaki kan? Anak lelaki. Anak perempuan? Binti. Bintun. So bintun ni ada tamar butoh ke? Tak ada. Tak ada. Tapi sebabkan dia maksud dia tu anak perempuan, dia dikira sebagai muannas. Walaupun so saya kena tulis ni, ta ni ni tak melambangkan ataupun tak tunjuk tak apa eh? Tak apa yang nak kena tulis ni. Bukan ni lah, bukan tanda muannas. Okay, so habis berkenaan dengan aqil. Ada soalan berkenaan dengan aqil? Aqil, ada soalan tak dengan aqil? La. Eh, belum habis lah. Aqil ada sikit lagi. Jap. Habis. Contoh nama orang pun ada juga beberapa nama orang yang dia
tak ikut konsep ni, tak ikut konsep tamarbutuh dengan tak tamarbutuh ni. Contoh macam nama Hamzah. Ni lelaki ke perempuan? Lelaki. Lelaki. Tapi ada tamarbutuh. Tapi dia ada tamarbutuh kan? Tapi dia still kira dia sebagai, kita still kira dia sebagai zakar walaupun ada tamarbutuh ni. Sebab nama tu nama untuk lelaki. Tak adanya orang panggil perempuan nama Hamzah. Lain daripada tu contoh macam Talhah. Talhah nama lelaki ke nama perempuan? Lelaki kan? So terpaksa dia Talhah. Kita still kira dia sebagai muzakkar walaupun ada tamarbutah. Contoh nama perempuan yang tak ada tamarbutah macam Zainab. Zainab ni kita akan ijtihad, kita akan still guna dia untuk muannas walaupun nama dia tak ada tamarbutah. Tak adanya nama lelaki nama Zainab kat sini. Lagi satu macam nama Maryam. Okay, nampak Zainab, Maryam walaupun dia tak ada tamarbutah still nama dia dikira sebagai muannas. Okay. Tasha Ustaz, Tasha. Ha? Tasha. Tasha, Tasha mana pula kau cari ni? Tasha. Nama dia, nama dia. Tasha. Ya Allah. Saya tunggu dia Ustaz. So kena ingat ni. Okey, kita pergi ke ghair aqil. Ghair aqil ada banyak jenis. Apa contoh-contoh dia? Kita boleh pergi ghair aqil. Saya bawa balik benda ni ke sini kejap eh. Saya kena ubah-ubah ni awak punya Microsoft Team punya nampak muka ni. Dia mengganggu kawasan penulisan. So kita ada ghair aqil yang pertama adalah contoh-contoh dia adalah haiwan. Apa makna al-haiwan? Haiwan. Haiwan. Contoh-contoh yang seterusnya kita ada an-nabatat. Apa makna an-nabatat? Benda. Tak tahu je lagi kita tengok. Yang ketiga kita ada al-jamadat. Oh, pelik-pelik perkataan kita hari ni. Haiwan kenapa tak jamakkan? So, saya jamakkan. Kita ada al-hayawanat. Hayawanat. An-nabatat. Dengan al-jamadat. Ah, pernah dengar tak word-word ni? Dah. Haiwan je pernah. Haiwan je pernah. So kita main lukis-lukis sikit hari ni. Haiwan kita lukis, saya tak tahu lukis. So saya nak lukis apa? Haiwan yang senang lukis gambar apa? Black panda kucing. Ayam jantan tadi. Ayam. Okay, tak ada. Tak adanya saya nak lukis kucing. Saya lukis burung lidi ni je. So haiwanat ni burung-burung ni. Ni binatang. So haiwanat is binatang. An-nabatat semua makna nabatat. Tak berani lah sebut. Tak berani nak sebut. Tak macam lain. Keju. Keju? Benda-benda. An-nabatat ni yang ni. Ni geng-geng dia. Oh pokok. Tumbuhan. Dan sebagainya. Tumbuh-tumbuhan lah. Ha, apa betina? Unta betina. Unta betina apa benda pula lah tiba-tiba unta betina ni. Tak ada lah satu lagi. Saya bagi satu lagi macam tak ya. Yang ni panjang pula nanti. Kita sikit-sikit sudah. Al-jamadat ni macam adik-beradik yang benda-benda gini ni. Tak ada. Saya lukis apa lah. Nak lukis apa yang senang. Okay, kita ada ni lah. Kalau siapa boleh teka ni, kira saya punya lukisan masih okey lah. Rumah. Yes, tak sempat habis lagi dah boleh teka, kira lukisan saya okey lagi lah. Sorry lah, saya tak berseni lah. So this is what we call al-hayawanat, an-nabatat, al-jamadat. Ghair aqil ni, secara asas dia adalah bukan apa? Hidup. Bukan manusia ataupun... Senang cerita bukan manusia lah, tak berakal. Manusia je kan yang berakal. Ya. So selalunya kalau untuk aqil kita akan guna man. Untuk ghairu aqil kita akan guna ma. Contoh hayawanat. Apa hayawanat yang kita dah belajar? Asadun. Asadun. Jamalun. Jamil. Jamil benda lain. Jamil tu nama orang. Jamalun.
Jamalun unta, Jamilun cantik ya dek. Petoton. Ah apa? Petoton. Petoton muzakkar ke muannas tu. Muannas. Muannas. Ma makna qittah? Kucing. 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 Lagi-lagi perkataan apa lagi? Amma matun. Amma matun. Amma matun. Bakara. Kubarun. Matun. Kubarun. Apa himarun? Rimarun. Lagi apa lagi? Asadun. Asadun. Kubarun. Ha? Kubarun. Rubarun. Rubara kan tu. Tak apa. Kita ambil yang senang-senang je. Dah tu cukup-cukup. Berapa? Satu lagi. Satu lagi. Satu mu'anas, satu mu'zakar. Apa satu lagi? Khairun. Kita ada dikun. Mana makna dikun? Tikus. Dikun tu yang dia cakap tadi tu. Akhun, saya tanya akhun apa. Dia ayam. Tiba-tiba jantan. Ha, dikun ayam jantan. Poster. Tu dikun tu punya pasangan dia. Gajah jatuh. Gajah jatuh. Gajah jatuh. So ni adalah hayawanat. Contoh bentuk ghair aqil yang dari segi kategori hayawanat. Contoh nabatat yang kita dah belajar. Tak kisah nabatat ni termasuklah buah-buahan, pokok-pokok semua tu lah. Apa? Muzakkar. Contoh kata muzakkar yang kita ada. Mauzun. Kita ada mauzun. Yes, mauzun. Apa makna mauzun? Jagung. Pisang. Pisang. So, lagi-lagi. Syajaratun. Syajaratun. Ma makna syajaratun? Oh. Kokok. Kokok. Lagi. Durian. Durian. Durian bolehlah. Walaupun durian ni bukan bahasa Arab sangat pun. Lagi kalimah ukhra. Babaya. Jangan. Binun. Banyak. Namun. Namlatun. Namlatun binatang lah. Tukolun. Burtukolun. Tufah. Yes, tufah. Basalun. Basalun. Ah, bas yang mu'anas lah, mu'anas. Madrasatun. Madrasatun bukan pokok. Bila madrasah pokok. Okay. Tutun. Ha? Buhairah. Buhairah. Dia benda lain lah. Dia bukan pokok lah. Tamrun. Tamrun dekat muzakkar. Saya nak yang mu'anas pula. Mu'anas, mu'anas. Tamrun. Tamrun. Tuan buah mu'anas. Pokok ke mu'annas, benda-benda yang tumbuh-tumbuhan mu'annas apa? Oh, contoh. Zahratun. Tahu zahratun? Mistaratun. Mistaratun bukan pokok. Buah zaitun. Zahratun apa zahratun? Zaitun. Delima. Oh, delima. Zahratun delima. Mana datang pula zahratun delima? Zaitun. Darah. Zahratun ni. Ah, saya hari ni melukis je. Dah lah lukisan tak lawa. Apple. Lama-lama. Apa tu? Bunga. Bunga tak boleh teka eh. Saya punya bunga. Saya lukis lah. Macam lagi lawa sikit. Ah, bunga. Ah, bunga. Ni sama. Bunga rus. Ustaz, Farah Walatun. Yes, Farah Walatun. Semua tak tahu tu. Ah, Farah Walatun. Buah ada lima. Ah, apa buah ada lima? Tak boleh habis lima. Eh, tak tahu lukis lah buah ni. Sorry lah. Susah nak lukis. Jambu. Tutun. Mangga. Dia strawberry. Yes, dia dekat Kemerah Highland. Farau Latun. Lagi buah apa lagi kita ada? Ataupun pokok apa lagi kita ada? Najmi. Mirwahatun. Mirwahatun tu bukan pokok, bukan bintang. Najmiyatun. Najmiyatun tu bintang. Najmiyah ni apa? Buah ni ke? Buah belimbing ke? Rambutan. Ubah Zatun. Kubah Zatun. Apalah bila yang lain. Bila lah sambung sendiri. Yang pasti awak tahu kan yang tak ada tamar butoh tu
Muadzakar yang ada tamar utah, muannas. So contoh jamadat yang ada, tahu jamadat benda-benda, pokok-pokok benda-benda yang ada ni. Contoh dia macam dah ada, contoh kalau ada bahatun. Apa? Apa? Baitun. Baitun, yes, baitun. Faslun. Faslun. Apa makna faslun? Kelas. Kelas. Lagi-lagi? Madrasah. Madrasah. Lagi satu? Maktabah. Maktabah. Kejap-kejap. Maktabah tu lagi kejap. Madrasah. Kita ada pergi satu? Mir'atun. Ka'batun. Mir'atun. Mir'atun. Lepas tu kita ada contoh saya kata maktabun. Ma, mana maktab? Asrama. Meja. Kamu. Maktab, maktabatun. Aku menyanyi pulak dah tu. Maktabatun. Ma, mana maktabatun? Perpustakaan. Perpustakaan? Perpustakaan. Maktabun, meja, maktabatun, perpustakaan. Okay, saya ada satu soalan menarik sikit. Tak tahu orang menarik ke tak. Apa beza ni? Apa beza dua tu? Tak ada beza. Tak ada beza? Yes, satu satu pada atas, satu pada bawah. Oh, atun. Mir atun. Ha, apa beza dia? Mir atun cermin. Mir atun cermin. Mir atun? Mir atun cermin. Mar atun ni orang yang tak boleh nak berpisah dengan cermin. Siapa? Perempuan. Yes. Perempuan. Yes. Oh. Hebat. So ini adalah al-muzakkar wal muannas. Ada soalan? Senang je kan? Tak ada apa-apa pun. Tak ada. Lah. Ada soalan. Okey. So kita tengok sikit macam mana kalau kita nak tengok muzakkar muannas. So man hadha? Hadha muallimun kan? Muallimun maksud dia apa? Guru lelaki. Guru lelaki. Muradif muallimun? Mudarrisun. Mudarrisun. Ataupun satu lagi? Ustaz. Ustazun. So, ni kalau hadha. Kalau hadihi, muradif dia akan jadi? Mudarrisatun ataupun? Ustazah. Eh. Macam kalau Farzang Haji maksud dia apa ustaz? Itu ini. Oh, itu ini. Eh, bukan itu, dia ini je, ini. Itu lain. So hadza ni untuk muzakkar. Haji untuk muannas. Annas. So kalau saya tanya man hadha, maksud dia siapa ni? Man hadhihi siapa ni? Kalau bahasa Melayu ni siapa ni, siapa ni, siapa ni? Sama je dua-dua. Tapi kalau bahasa Arab, terbezakan. Hadha untuk muzakkar, hadhihi untuk muannas. So next one, kita tengok. Man hadha? Muhadirun, ma makna muhadirun? Lecturer. Muhadirun, lecturer lelaki, betul? Muhadiratun ada tamar butuhnya lecturer perempuan, betul? Betul. Kalau ni apa? Muhadiratun. Beza dia ni di nito. Ah, apa maksud dia? Chancellor. Bukan. Muhadir dengan muhadirah, dua-dua akan bagi muhadarah. Bagi lecture. Yes, this one is lecture. Yeay. Carahan. Muhadir ni orang yang bagi. Muhadarah ni benda yang diberikan lecture. Oh, ni siapa? Man hadha? Talib.
Talib, muradif kalimat talib apa tadi? Ilmi. Belajar. Ilmi. Dia punya muannas dia akan jadi? Ilmi zatun. Ah, ini kalau tak ingat juga tak tahulah berapa kali lah dia tanya. Okay, next. Muhandisun, ma makna muhandis? Man muhandis? Ya, engineer. Engineer. So, muhandis satu ni? Ya, engineer perempuan. Engineer perempuan. Kalau engineering? Muhandis. Engineering tadi apa? Muhandasah. Andasatun. Oh, lantak. This one is engineering. Ah, hadha jamalun, hadhihi naqatun. Mana satu jantan, mana satu betina? Jamalun laki. Jamalun jantan. Jamalun jantan. Mahaza. Naqatun. Naqatun betina. Tina. Macam mana kita nak bezakan jantan tina? Bonggol. Yes, bonggol ni. Pak bonggol dia beza. Okay, tadi siapa sebut Jamil tadi? Kita ada tiga benda yang kita kena ingat. Jamalun. Jamil. Jamalun. Jamilun. Jamilatun. Apa beza ni? Jamalun tadi apa? Jamalun tadi unta jantan. Jamalun yang ada alif kat sini ni. Yang ni nama orang. Cantik kan, bukan nama orang. Jamilun cantik. Tapi untuk muzakkar. Jamilatun pula cantik juga, tapi kita guna dia untuk muannas. So jangan salah sebut eh. Jamalun, jamalun, jamilun, jamilatun. So ni siapa? Mahadha, hadha ghanamun. Mana ghanam? Biri-biri. Kambing. Kambing. Gambar je biri-biri. Baqarah. Lembu. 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 Baitun, mana baitun? Rumah. Muradif kalimah baitun apa? Siapa tahu? Seerti kalimah baitun? Manzilun. Manzilun. Ha, ni muradif baru kita belajar hari ni. Betul tak? Sebelah yang talibun, tilmizun, mudarisun tu semua kita dah pernah belajar dah. So baitun sama maksud dengan manzilun. Oh, baitun manzilun. Syajaratun pokok kan. Masjidun madrasatun. Ma muradif kalimah masjid? Siapa tahu? Musalla. La, musalla lain. Musalla ni selalunya kita guna untuk surau. Tapi maksud asal musalla, literal meaning untuk musalla adalah tempat solat lah, praying apa, praying room pun boleh, something like that lah. Musalla, this one cara kita guna untuk surah. Masjid punya muradif? Baitullah. Oh. Dekat dalam nama masjid dekat Malaysia ni selalu ada kataan tu? Surau. Apa masjid surau? Jamek. Yes, jamek. Oh. Oh, muradif dia adalah jami'. Jami'un. Sebab tu kalau ikutkan nama masjid kat dalam Malaysia ni salah ni. Masjid dalam masjid, lepas tu jami' lagi. Lepas tu baru nama tempat kan. Masjid jami' apa? Masjid jami' apa? Betul tak? Memang tak kerja bahasa Arab. Yo, masjid. Masjid taman. So kalau jami' masjid. Jami' masjid. Jami' tu apa? Asyik pina tu. Asyik pina. Ah, dah tadi kalau tengok muzakkar muannas, kalau kita tukar muzakkar tu yang jantannya dan tambah tambah buta jadi muannas jadi pina tu jamek masjid, jamek atas takkan masjid pina.
Awak masuk jami'atun? Rau. Universiti. Oh, tadi tu. Jami'atun. Itu nama yang kita apa? Jami'atun, ya? Jami'atun. Okay, next. Jami'atun. Apa dia lupa coklat tu? Aduh, gantai lah. Madrasatun, apa makna madrasah? Sekolah. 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 Murad. Madrasah. Muradif kalimah madrasah apa? Huruf mim juga. Daris. Ada huruf halah. Ada huruf ain. Ma. Mudarif. Ma. Maklumatun. Ha? Maklum. Maklum. Ustaz tak tahu merapu ke. Mahalah apa pula tu. Mak apa ni? Mak? Makmum. Mak. Dah merapu. Tambah lagi satu Ustaz, tambah lagi satu. Tambah satu lagi dah jadi perkataan dia dah. Mak. Mak hatun lah. Ahad. Mak apa? Mak Ahad. Muhammadi. Mak Ahad. Oh. Ha, kan jumpa je selalu Mak Ahad, Mak Ahad dalam semayu. So Mak Ahadun sama dengan Madrasatun. Ada lagi ke? Oh dah lah, ini korang mula belajar lah. Dengan Ustazah kan? Dah buatkan latihan ni dengan Ustazah? Dah. Bilang lah. Okay, ada apa pun? Ada. Apa soalan? Ustaz, memang unta jantan dengan betina lain eh. Dia punya lari eh, dia punya perkataan. Ah, lain. Jamalun dan Qatun lain. Dia selalunya kan yang ada pair-pair ni selalunya yang akil je. Yang pair dia sama lebih kurang juga dia. Yang ghairu akil selalunya macam beza sikit. Sama lah macam Asadun. Asadun unta je. Unta pula Asadun. Singa. Catan. Kalau singa pina lain. Singa pina lain terus daripada perkataan Asadun tu. Lioness. Ah, memanglah lioness. So selalunya yang lebih kurang yang kira tambah tamar butuh je ni. Selalunya yang ni, yang akil je. Okay, ada apa-apa soalan lain? Dah 11:30 cepatnya. Cepatnya 11:09 tu. Apa-apa, kita stop lah yang muzakar mu'annas semua benda ni. Kita buka benda lain, ada apa-apa nak tanya ke? So siapa boleh conclude-kan minggu ni kita belajar apa? Conclude-kan minggu ni kita belajar apa? Al-Muzakar, Al-Mu'annas. Al-Muzakar, Al-Mu'annas. Muradif. Muradif. Lagi? Lepas tu, Al-Habar. Number. Hanawan. Al-Arqam. Grammar. Dia dah belajar ayat nak ta'aruf juga kan? Ayat nak ta'aruf tu sebenarnya macam sort of ulang kan? Yelah. Ada apa nak tanya ke? Nak saya sambung cerita tadi ke? Boleh. Tafadhal mashkhur. Sekejap, apa yang tadi kena tak ingat apa cerita tadi? LRT. Berak. Kawan Arab. Saya tak ada. Saya tak adalah ada kawan Arab pun. Saya tak pernah belajar kat luar negara pun. Saya cakap UAE Gombak je. UAE Gombak. Kawan Arab. Ada tu adalah tapi tak adalah ramai. Sebab saya kan ambil bahasa Arab dekat Gombak. Hebat. Mana ada Arab nak ambil bahasa? Tak ada eh? Ustaz kat Gombak ramai orang putih ke Ustaz? Ramai orang apa?
Orang-orang luar, orang luar. Eh, can we end this class first sebab saya nak stop the recording. Oh, boleh. Okay. Boleh. Let's end this class. نختتم هذه هذا الفصل او هذه الحصه بقراءه سوره العصر وتشبيه كثارة. Okay.